hotel kami, Hotel Pepe. Malam susah cari makan. Tak tahu nanti gimana. Sejuk saya. Nak cari makan pun payah. Tapi okeylah. Makan apa yang ada. Tak tahulah. Nak makan. Nak cari tempat. Nak makan yang halal semua ada. Pok aja. Aduh, payah juga. Sejuk. Wah, tengok bunga. Bunga apa aku sendiri pun tak tahu bunga apa. Sakura kah? Nanti sekarang ni panas tapi dia punya ni sejuk. Hui. Memang sejuk. Hai. Yeah, view apa nama ni? Yacht. Oh ya. Ding ding ding. So what is it that you want? Do you want the restaurant or do you want the palm trees or what do you want? I want that side. How about that palm tree? Oh, yeah, sure. Okay. Second day. Khusus. This is not good. I was looking for you. This is like, we have a lot of months in our office. Second day khusus. Dia punya nak berjalan ke kelas ni kena lalu pau pokok dulu. Tahu lah ini area town ke apa ni. Malam pun pakai blazer lagi tu. Jadi nama mana? Seafood. Yes, seafood. Kimchi. Jalan-jalan malam hari ada McDonald. Oi. Kita orang jalan-jalan malam hari dengan geng-geng. Aje nak tengok McDonald dia. Tapi tak tahulah. Jadi kita orang nak pergi Cimat. Cimat cepat. Cimat. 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 Cimat macam ke kucing. Okey. Nak kena cakap kita orang pergi Imat. Ini pun ada Imat. Pergi jalan-jalan tengok apa ada kat Imat. Geng-geng Filipin. Sudah tengok lama dia pergi berpendek ke Filipin. Penanaman apa, garlic dengan basil. Entahlah kawasan kawasan pertanian hasil pertanian di Jeju, Korea. Tanam garlic dengan basil. Okey lah. Tapi laut depan tu laut. Kita orang jalan kaki.
jadi walaupun panas tapi berangin sejuk, lebih kurang 10 degrees Celsius dia punya sejuk dia. Walaupun matahari terpacak. Jalan-jalan tengok kebun. Dia tanam garlic dengan basil. So memang kawasan penanaman panas tapi angin sejuk. Okey, dia kata ni black sand. Kita dekat laut. Ni memang tepi laut. Tapi black sand. Dia bukan pasir macam pasir kita putih. Ni black sand. Very nice view from here. Pantai. Very nice view. Nampak. Laut. Oh, dia punya dia. Tenderly flower. Lebih kurang tu lah. Jalan kaki di bawah ni laut. Cantik view dia ni, view laut. Kita kat bukit atau bukit puncak bukit tinggi. Tengok dia punya laut ni. Jernih air. Jernih main air. Tengok nampak batu karang. Snorkeling itu okey tapi siapa berani snorkeling sejuk-sejuk ni. Very nice view. View macam view pergi Cameron kot. Cameron kan, Cameron Highland. Tapi sini Cameron Highland tak ada kuda, sini ada kuda. Ada horse lagi tu. So sebelah dia view laut. Tengok kapal. Okey. Ah, kita ada gambar. Gambar itu. Makanan laut dia. Semua makanan laut dia. So, siapa nak rasa makanan laut dia? Ini sedap. Ini pernah makan lah. Itu makan seafood. Ini pun okey lah. Dia lebih kurang macam Cameron lah. Nanti
nak kamera lah. View ya. Tapi kamera tak ada. Laut. Belah laut. Careful to be careful. Yeah. Oh, bunga dia. Hmm. Oh, yeah. Right up. Nah, buah tu bunga ni. Pergi dekat waterfall called Jeju Island Waterfall. You also be able to picture, okay? Cherry blossom, cherry blossom, beh. Cherry balsam, keterbangan.